Amri buat buat tahu. Allah, saya nak revive dia. Awal ni. Tiup mula ni. Buka spender. Wah, jangan buka ni. Buka spender, buka spender. Buka spender. Boleh buka. Boleh buka. Aku boleh sunat lagi. Aku kena tengok. Aku kena besar. Jus, kau lambat tu. Kau saja tu. Apa kau muka? Depan lah sikit tangan kau. Kau main-main. Aku lepas depan ni. What? Ya benar. Yes. Hello everybody, my name is Somme. Ini adalah guys, favorite game yang korang request. Suruh main Hand Simulator Survivor. Di sini, kami ditemani oleh Team Fire. Iaitu sini kita Nabil dan juga Amri Senpoi. Hello. Hello, hello, what's good? So, kita orang nak tengok lah game ni seronok atau tak, betul tak, gang? Kalau tak seronok, kita yang install. Bukan, kita nak kita main balik Wazun. Sebab apa? Wazun kita dah menang. Hey! Tak, nak. Bukan, aku masa training. Okay. Ui, 1 Januari 70. Oh, apa ni? Okay. Survivor Guide. Macam mana buka ni, anjing? Haa, hey, tu. Ui, tangan aku! Ya. Ui. Macam mana aku? Oh, okay. Oh, what the? Ui, what? Ui. Ui! Ui, seram. High five! Dah lama yang simulator. Yeah. Macam mana? Oh, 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 ni ke training ni? Okay, jap. Aku kena ambil kunci ni. Ya, kau suruh. Jap, training. Training, training, jap. Alright, training lah. Oh, tekan kontrol, tekan kontrol. Nak pakai meja? Okay. Wah! Okay. Pak dia. Come on, man. Grab, grab your key! Main kau tu. Grab the key. Korang beli ni lah, ulu tangan. Aku tahu dia merangkak tu, man. Like, why, why? Aku tak tahu dia nak buat apa ni. Macam... Sekejap. Meeeeng, meeeeng. Tak, cik. Oh, tapi dia... Oi! Asal ni. Hello? Oi, oi, macam mana nak buka ni? I see this! Asal? Bro, bro, hey, bodoh, eh, mana korang? Korang mana tu? Aku kat sini. Oh, ni. Kena buat apa? Nak minum? Hey, yes, why not? Sure, right? Nak isya? Ambil kat sendiri. Tak masalah lagi, kita tak apa. Takkan aku pusing ni. Macam mana aku nak? Oh, kena gerak, gerak mouse, gerak mouse kau. Kena tekan 2 racket left click. Serentak. Okay. Atau pusing. Bil! Aku dapat! Haa. Bil! Aku dapat! Ya. Oh, aku punya lah. Haa. Ui, sadu lah, Bil. Sadu eh. Meli. Tak, mana member seorang yang ni. Haa, tu lah. Oi! Lari. Sini, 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 oi. Sini, sini. Kiri, kiri, oi. Eh, buta, oi. Botak. Belakang, belakang, belakang. Belakang, oi. Spender buta, oi. Hey, hai, hai. Salam, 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 salam. Hey. Salam, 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 salam. Okay. Oh, kita main ni, kita main ni. What the fuck, big one, big one. Kita main, main ni. Let it. Okay, jom. Okay, Let it. Kau tengah habis, tak nampak. Okay, kau depan lah. Kau sebelah. Kau sebelah. Ah. Kau suruh buat tai chi. Bukan tu, bongong. Okay. Okay. La tali la tali ta. Blom blom. Benda tu setan. Okay, la. Tapi macam ni anjing. Bel, macam ni bel. Putih hitam macam ni. Kau tim main kita. Tali la tali tali ta. Blom blom. Amri buat buat tahu. Oh, macam nak revive dia. Awal ni. Tiup mulut dia. Buka spender. Wah, jangan buka ni. Buka meja, buka meja. Buka meja. Buka dia spender. Boleh buka. Aku buka meja. Aku buka. Jangan buka. Awal korang boleh sunat. Aku boleh sunat lagi. Aku kena tengok. Aku kena besar kecil. Jangan buat pembendahan. Wow. Wow.
Kau lepak aku dalam sungai. Well, looks like it's gone. Apa yang kita dua ni? Bes, hendak kami tak aku bagi suspending kau. Suspending kau. Tak nak aku ni. Tak cuba. Aku sudah buka tu. Aku terbontok kebe. Kau tu diam lah. Aku ada botol sendiri. Aku nak buka. Aku tak boleh. Azal. Aku nak buka. Aku nak buka kau ni. Tak nak. Okay, babe. Kita make ojus. Batu, pistol dengan ni. Boleh kan? Batu boleh lah. Ni batu. Ni air. Batu kertas. Lepas tu pistol. pistol ni. Ui, aku tegakkan. Ui. Ni, pistol ni. Pistol ni. Ni. Piu. Masalah okay. Pegang-pegang ke? Eh, pegang lah. Pegang-pegang. Okay, boleh? Okay, jom. Okay. Korek apa, babe? Jangan. Cepatlah putar. Okay, lantai. Joews. Kau lambat. Okay, Joews. Ah, pistol. Batu, pistol menang. Be, itu Be, cepatlah, be. Aku nak buat, be. Betul lah. Okay. Joews. Kau lambat tu. Kau saja tu. Okay. Jangan kata-kata aku. Apa kau muka? Depanlah sikit tangan kau. Kau main-main. Okay. Aku lepas ni. Aku lepas ni. Kekasih nampak. Salam dulu. Salam. Joews. Biar Ami cakap. Okay. Cakap Ami, Joews mi. Ami, nak malam mi. Oh, boy. Ah, sikit bau. Okay, kali kita cuba sampai betul-betul eh. Kita jangan ada main bekas pendek. Ada benda tak nak dalam ni? Ada, aku tengok ada katak. Eh, katak ke ketam? Mana kurang weh? Aku kita orang kat tengah-tengah lah. Tunggu aku. Aku tunggu kau. Kau ambil ke tengah-tengah. Eh, betul ada katak weh. Mana? Katak. Wow. Oh, kau dengar anjing? Weh, anjing lah kata. Kau tu je jam. Itu kau weh. Sekejap, mana kata? Aku jumpa kelapa. Mana? Ni. Jangan berkata. Ke depan sikit, tangan. Mana tangan aku? Alah, tak dapat. Kata sini kata. Kau makan kata. Asal tak nak kata. Kata. Oh, okay, kata. Kau makan kata. Kata. Alah, hey buddy. Alo. Ni kelapa RM2-3. Kapan RM2-3? Oh my god, this frog is amazing! Kata ni laju weh, aku tengah cuba tangkap ni. Eh, ni katak ke tupai? Macam mana dah katak ni? Aku tak faham. Hey katak! Let's be friend katak, let's be friend. Hey, hello. Wah! Alamak! Allah! Give me that! Grab that shoot, mate! Weh, macam mana aku dah tunggu? Control. Betul nak pergi guna katak ni laju weh, macam setan! Wah! Mana kau jumpa katak? Wah! Aku dah tangkap dia laju bot. Aku dapat botol koyak betul pun. Mana itu eh? Setan. I'm done. Lagi sekali kan. Pandai anak mak ni, pandai. Pandai. Wei, ula bosku, ula. Oh, baby, ula. Cepat, sini. Tak nak, angin nak potong kayu. Cepat, ula, baby. Kayu ni macam tak nak tumbang. Aku tumbang kayu. Cantik. Ambil kayu tu potong. Oh, okay, tak buat. Hey, let's be friend. Hey, snap. Mana? Aku datang. Ni, setan ni. Mana? Ni, ha. Oh. Kau kapok, Nabil. Wah, siapa? Aku salah pegang, kayu. Sekejap, be. Ini ular, ini ray. Ray.
Oh, anjir dia kejar. Balik. Bungut dia kejar. Pasal. Mana tangan aku ni? Tangan aku. Mana tangan aku? Eh, kayu aku mana? Kayu aku ada. I'm stressed this game. Hey, touch me. Hey, apa juga. Woi. Hey. Oh my god. No. Wei, dipatuk ni. Dipatuk ni. Dia dipatuk. Dipatuk. No. Patuk kuat. No. No. Get me up. Get me up. Get me up. Kenapa yang apa boleh lah? Okey. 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 Eh, aku pecahkan kelapa tu. Kau dengar? Dengar tu. Follow kejap. Nak pergi? Eh, cepat weh. Malam nanti banyak mendatang. Ya. Guna kelapa. Kelapa boleh lah. Ambil, tengok aku ambil. Kau boleh? Halo. Okay. Tengok macam apa. Alright. Aku dengar rimau sini ambil. Okay. Aku follow kau. Ya. Pom. Tak payah, guna kelapa lah. Boleh lah. Aku cakap kelapa dengan kelapa. Amri. Amri. Oh my god. Sumpah dekat aku. Asal. Harimau. Jik aku, dia cantik aku. Harimau? Mana? Sabar. Jik aku, dia aku sekejap. Aku nak bunuh. Aku kat belakang kau lah. Aku nak. Aku akan bunuh dia, Beh. Macam mana? Ni kelapa lah. Macam mana kamu buat? Pecahkan lah. Macam mana nak minum? Apa awak? Macam mana? Hey! Do you think I'm scared? Come on! What you got, buddy? Oh! Macam mana nak ambil tu? Aku pun dah rimau! Kereta makan besar! Oh my god, I'm amazing! Ayah amazing. Guys. Nami. Oh. Wow. My. Makan besar. Kita makan besar. Agak. Tak ni. Kelapa ni macam nak minum? Kelapa sekejap. Aku nak pegang sekejap. Ada. Wait. Wow. What the fuck? Wait. Minum! Kau dekat Ar, kepala aku! Kau dekat Ar. Kau tunggu. Ah tu! Makan lu. Aku nak lu. Give me that. Yes, aku dah sampai. Nak habis. Tu baik, ada makan. Jangan makan. Jangan curi bodoh. Ni macam mana nak makan ni? Aku tak faham tu. Tu lah. Cuba cakap lagi. Dah pecah lah nak. Kau kena ambil sudu. Oh, aku tahu. Guna jari. Jari eh? Sekejap. Tolong boleh. Sekejap. Wash.
Apa kau bawa, apa kau bawa pisu? Kita nak buat api tu mana? Api tu? Kena kayu lah. Spider attack? Ada spider. Kau tahu bila kena spider dia? AAAAAAH! Hei! Aduh. Oh, aku mati juga. Yeah. Welcome to... Apa benda lagi ni? Memang aku nampak mana Spider-Man tu. This game is... TRUSH!